Ustaz Abdul Somad saya nak bertanya kita akan jumpa bulan Rajab dan Syaban puasa sunan apa saja yang dikerjakan di bulan Rajab dan Syaban dalam hadis dikatakan salasun mutawaliyatun inna iddata syuhuri inda Allah isna asyara syaram fi kitabillah jumlah bulan ada 12 minha arba'atun hurum syukran jazakallahu khairan ahsanallahu ilaikum minha arba'atun hurum ada 4 bulan haram 4 bulan haram maknanya 4 bulan mulia kita disuruh beribadah ibadah yang paling elok adalah puasa sunat apa empat bulan haram itu? Salasun mutawaliyatun Tiga bulan berturut Berturusan. Tiga bulan Muharram Zulqadah Zulhijjah Muharram wa baina Jumada wa Sya'ban ada satu bulan bersendirian dia terletak antara bulan Jumada dan Sya'ban itulah dia bulan Rajab jadi nanti kalau ada orang banyak berpuasa bulan Rajab apa dalil awak puasa bulan Rajab karena bulan haram bulan haram bulan mulia di bulan mulia paling bagus beramal yang mulia apa amal yang mulia puasa sunat bulan Sya'ban Nabi paling banyak puasa selepas Ramadan adalah Syawal. Jadi kalau kita buat yang paling tinggi adalah Ramadan. Di bawah Ramadan Syawal. Di bawah Syawal bulan haram. Paling tinggi Ramadan. Di bawah Ramadan Syawal. Di bawah Syawal itulah dia bulan haram. Muharram, Zulqa'dah, Zulhijjah, Rajab. Nah inilah puasa-puasa sunat. Sampai-sampai puasa bulan Syawal itu apa kata Aisyah radhiyallahu anha Karena Rasulullah SAW ya sumu Syaban kullahu. Nabi pernah melaksanakan puasa bulan Syaban itu kullahu. Tapi bukan tiap-tiap tahun. Bukan maknanya tiap tahun Nabi bulan puasa Syaban itu full satu bulan tidak. Makna kullahu mu'azzamahu sebagian besarnya. Makna kullahu pernah satu bulan Syaban dia puasa full tapi tidak tiap tahun. Oleh sebab itu banyak-banyak puasa sunat ini elok. Banyak sekarang orang puasa tapi bukan lillahi taala puasa nama itu somaradin diet ah, niat nyatakan Allah berniat puasa karena Allah dietnya dapat berniat diet Allah tak dapat oleh sebab itu maka luruskan niat innamal a'malu bin niat apa doa untuk lembutkan hati seorang lelaki yang kita sayangi salat sunat hajat usalli sunnatal hajat hajatnya apa dalam hati. Jangan cakapkan di situ. Usolli sunatal hajat nak lembutkan hati si fulan. Sembayangnya di masjid pula. Dengar kawan sebelah, siapa kata dia? <Sing> <Sing> dalam hati. <Sing> Allahu akbar. Selepas itu di sujud terakhir, aqrabu ma yakunul <smell> 'abdu min rabbihi wa sajid. Seorang hamba paling dekat dengan Allah manakala dia bersujud. Di sujud terakhir itulah doakan. Ya Allah, lembutkanlah hati si fulan ya muqallibal qulub. Bolehkah kita berdoa menyebut nama? Boleh. Ada hadis Nabi doa menyebut nama? Ada. Allahumma a'izzal Islam bi Umarain. Ya Allah, kuatkan Islam ini dengan dua Umar, Umar bin Khattab dan Umar bin Hisham Boleh. Nabi ada menyebut nama. Oleh sebab itu maka doa. Pertama dengan salat hajat. Yang kedua dengan membaca Yasin. Kata Imam Ibn Kathir, لا تقرأ في أمر عسير إلا يسره Kalau dibacakan pada perkara yang susah, maka Allah mudahkan. Yasin. Dibacakan pada perkara yang susah, Allah mudahkan. Ada orang yang susah mati, dibacakan Yasin. Cepat dia mati. يسره Dimudahkan Allah SWT. Maka dibacakan dia. Selepas membaca surah Yasin itu, membaca doa. Allahumma inni as'aluka bihaqti Yasin. Aku memohon kepada engkau dengan kemuliaan surat Yasin ini. Tunaikanlah hajatku. Saya sebutkan apa hajat.